Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Tiada individu termasuk hakim boleh dikecualikan siasatan undang-undang, panel SPRM. Kuala Lumpur, panel penilaian operasi Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM hari ini menegaskan tiada mana-mana individu atau pihak termasuk badan kehakiman boleh dikecualikan daripada penyiasatan penguat kuasa undang-undang. Pengerusinya Dato' Ahmad Rosli Muhammad Syam berkata, dakwaan Badan Peguam Malaysia yang menyatakan bahawa SPRM sebagai badan penguat kuasa tidak kompeten atau tidak mempunyai bidang kuasa untuk menyiasat badan hakim Mahkamah Tinggi adalah tidak benar. Beliau berkata dalam kes berprofil tinggi seperti SRC International, tanpa kecekapan SPRM menyiasat, kes itu tidak akan dapat bertahan dalam perbicaraan di mahkamah. Dalam kes SRC International terdapat sabitan yang kukuh serta melepasi beberapa peringkat rayuan oleh defendant. Kesimpulannya, saya berpendapat bahawa tiada sesiapa atau pihak yang berhak dikecualikan daripada penyiasatan oleh penguat kuasa undang-undang, sama ada anggota pentadbiran, badan perundangan atau badan kehakiman, katanya hari ini. Beliau yang juga bekas timbalan ketua bahagian pendakwaan Jabatan Peguam Negara juga menyangkal kenyataan Majlis Peguam Malaysia dan beberapa pihak lain yang berkata SPRM tidak mempunyai peranan untuk melaksanakan tugasan menyiasat etika hakim disebabkan terdapat jawatan kuasa etika hakim yang ditubuhkan di bawah Akta Jawatan Kuasa Etika Hakim 2010. Ia tidak sepenuhnya betul, terutamanya dalam penegasan bahawa SPRM tidak mempunyai kuasa atau kecekapan. SPRM diwujudkan sebagai satu entiti untuk memerangi rasuah di Malaysia. Ia diberi kuasa oleh Akta Pencegahan Rasuah Malaysia 2009